Let's do this. Man, I don't know. Tengok video ini. Ini baru viral di YouTube. Okay guys, ni video viral YouTube. We guys are the new YouTuber. Yeah. Kita tengok video ni. On ke tak on? Let's go. Go. Tu burung apa? Burung puyuh tu. Oh, good. Mana? Mana? Tu burung apa tu? Mana bro? Ha? Burung? Burung apa? Burung puyuh. Mana burung? Burung? Burung puyuh. Tak jumpa. Dia kat mana? Tak jumpa burung atas tu. Ada atap. Burung apa tu? Atap yang Burung puyuh. Burung apa tu? Burung puyuh. Let's go. This is very good, man. Is this Mr. Bean? Macam Mr. Bean. Yeah, man. Oh, dia tengok apa? Ini macam burung helang ni. Man, burung apa tu man? Oh, Burung Man! puyuh. Man! Oh, Man message. Bukan. Bukan Man. Man. Oh, boy lah. Woo! This is the real itu winner. dia? This is the real winner, He's a man. real winner. Satu percubaan yang mantap. Ya. This is very good. Mantap. Percubaan Cuma yang kalau saya mantap perlu oleh Banyak Man, oleh belajar tentang burung, 1075 68. Oi, siapa call ni? Siapa? Weh, siapa ni doh? Unknown number. Who is this? tu burung apa? Burung puyuh. Tu burung apa tu? Ha? Burung apa? Burung puyuh. Burung apa tu man? Burung puyuh. Tu burung apa tu? Ha? Burung apa? Burung puyuh. Sorry. Nice prank, man. What happened? Oh my gosh, what happened? Tu burung apa tu? Ha? Burung apa? Burung puyuh. Weh. Siapa dekat belakang rahsia tu? Burung puyuh lah tu atas tu.